Tidak dipertimbangkan untuk dibenarkan partai-partai politik ini menyertainya. Tapi apa yang saya nak sebut sebenarnya ialah apabila kita berpolitik, kita menyertai ataupun kita menubuh sebuah parti politik, kita bukan nak berasing ataupun nak menjarakkan diri daripada masyarakat. Sebaliknya, kita berpolitik adalah untuk kita memperjuangkan hak masyarakat sendiri, dan kita mahu mendapat satu sokongan dan juga satu dukungan daripada segenap lapisan masyarakat. Sebab itu kita mahu masuk ke dalam setiap organ masyarakat, sama ada melalui NGO ataupun melalui aktiviti-aktiviti, sama ada budaya, sukan, hiburan dan lain. Alhamdulillah, setakat ini kita telah melaksanakannya, dan dengan sikap keterbukaan kita inilah saya dapat dianggap ini oleh telah mula menerima kehadiran kita. Alhamdulillah.